Salam sejahtera. Nama saya Maryam Mokhtar. Saya ingin baca kandungan surat dan pesanan dari seorang yang berasal dari Sabah. Untuk melindungi identitinya, saya akan panggilnya Peter. Ini dia kisah Peter dari Sabah. Nama saya Peter yang berasal dari negeri Sabah. Semenjak saya mula belajar di sekolah tadika, sekolah rendah jenis kebangsaan Cina dan sekolah menengah kebangsaan, saya mempunyai ramai kawan dari pelbagai bangsa dan kita tidak mempunyai masalah duduk bersama di sekolah atau di tempat lain seperti kedai kopi. Begitu juga semasa hari perayaan seperti Hari Raya, Tahun Baru Cina, di Pervali, Pesta Keamatan dan lain-lain. Kita akan berkunjung ke rumah kawan-kawan kita dari pelbagai bangsa untuk merayakan perayaan tersebut tanpa sebarang masalah atau prejudis antara satu dengan yang lain Pada tahun 1997 saya dan kawan-kawan saya telah menduduki peperiksaan SPM dan kita berasa gembira selepas mendapat keputusan SPM masing-masing. Tetapi kegembiraan ini tidak dapat bertahan lama kerana kita semua akan berpisah. Ada yang berhijrah ke negara lain, ada yang meneruskan STPM. Dan saya pula telah membuat keputusan untuk melanjutkan pelajaran ke universiti tempatan. Saya telah memohon untuk mendapatkan tempat di universiti tempatan pada tahun 1998. Tetapi malangnya, permohonan saya telah ditolak tanpa sebab dan saya berasa amat kecewa kerana matlamat saya untuk melanjutkan pelajaran ke universiti tempatan tidak kesampaian. Saya tidak ada pilihan lain dan terpaksa memohon kolej swasta di Kuala Lumpur. Pada tahun 2000, saya telah meninggalkan kampung halaman saya untuk melanjutkan pelajaran saya dengan kolej swasta di Kuala Lumpur. Kehidupan di Kuala Lumpur bukanlah sesuatu yang saya jangkakan. Semasa di kolej swasta, saya mendapati kebanyakan pelajar-pelajar di semenanjung Malaysia hanya berminat bergaul dengan kaum mereka masing-masing. Dan pada masa itu juga, saya langsung tidak pernah terlihat pelajar Cina duduk bersama dengan pelajar lain seperti kaum Melayu. Pernah saya cuba duduk bersama dengan sekumpulan pelajar Melayu tetapi malangnya salah satu daripada mereka berkata saya tak nak duduk dengan budak Cina ni lah. Selepas terdengar mereka berkata demikian, saya langsung tidak tahu apa yang hendak diperkatakan dan saya pun beredar dari kumpulan tersebut. Pada hari yang sama, banyak persoalan yang muncul di dalam fikiran saya. Saya terasa seolah-olahnya saya tidak diterima oleh rakan sekelas saya yang berbangsa Melayu dan saya juga terasa seperti ada sesuatu yang tidak betul mengenai perhubungan antara kaum di Semenanjung Malaysia. Dengan ini saya tidak ada pilihan dan terpaksa hanya bergaul dengan pelajar Cina dan India. Kerana inilah kehidupan di Semenanjung Malaysia di mana perhubungan antara kaum masih tidak baik. Semasa saya masih belajar di negeri Sabah, saya langsung tidak tahu maksud sebenar perkauman. Saya dibesarkan di tempat yang mempunyai pelbagai kaum seperti Melayu, Cina, India, Kadazan, Melanau, Bajau, Rungus dan banyak lagi. Tetapi, kita tidak ada masalah hidup bersama dan saya langsung tidak pernah terdengar kaum lain memperkatakan sesuatu yang berbau perkauman kepada kaum yang lain. Selepas beberapa tahun kemudian, saya berjaya menamatkan pelajaran saya dengan program berkembar University Australia. Saya pun mulalah mencari pekerjaan di Kuala Lumpur. Saya telah menghantar curriculum vitae saya melalui email kepada 29 syarikat di Kuala Lumpur dan satu syarikat di Singapura. Tetapi malangnya, saya tidak mendapat apa-apa balasan dari kesemua 29 syarikat tersebut. Hanya syarikat di Singapura yang membalas email saya dan saya telah diberi tawaran pekerjaan tersebut di Singapura sebagai jurutera IT. Pada tahun 2006, saya meninggalkan Kuala Lumpur untuk mendapatkan tawaran pekerjaan tersebut di Singapura. Selepas satu tahun bekerja di Singapura, saya telah diberi status penduduk tetap ataupun permanent residents di Singapura. Sepanjang kehidupan saya di Singapura, dari tahun 2006 ke tahun 2021, saya mendapati kehidupan saya di Singapura lebih mirip kepada kehidupan saya di negeri Sabah di mana saya masih boleh terlihat Perhubungan antara kaum di Singapura jauh lebih baik jika dibandingkan dengan semenanjung Malaysia. Di Singapura, saya langsung tidak pernah terdengar mana-mana ahli politik tempatan yang menggunakan isu kaum sebagai agenda politik mereka dan sesiapa yang memainkan politik perkauman akan didakwa di mahkamah ini jauh berbeza di semenanjung Malaysia di mana parti politik seperti AMNO telah berkali-kali memainkan api perkauman tetapi malangnya mereka ini tidak pernah diambil tindakan oleh pihak polis contohnya Jamal Yunus yang pernah berkali-kali memainkan politik perkauman dan mencetuskan huru-hara semasa di Kuala Lumpur dengan geng baju merahnya. Walaupun saya tidak lagi duduk di Kuala Lumpur, tetapi saya teramat kecewa melihat berita tersebut kerana Perdana Menteri ketika itu, Najib Abdul Razak, langsung tidak ambil peduli perkara tersebut dan membiarkan Jamal Yunus menghentam kaum yang lain, khususnya kaum Cina. Selain itu, nama baik Malaysia juga kategori selepas kes 1MDB menjadi isu hangat di seluruh dunia. Ramai yang cuba menjatuhkan kerajaan kleptokrat Najib ditangkap, diugut dan dihumban ke dalam penjara. Sebagai rakyat Malaysia yang bermastautin di luar negara, saya berasa saya ada tanggungjawab yang penting iaitu kembali ke Malaysia untuk mengundi pada tahun 2018. Saya dan rakan-rakan yang bermastautin di negara lain seperti Amerika Syarikat, England, China dan Australia telah memutuskan untuk balik ke Malaysia untuk mengundi. Saya langsung tidak menyangka UMNO yang mentadbir negara ini selama enam dekad akhirnya dijatuhkan oleh rakyat. Pada masa itu juga saya ternampak negara ini sudah mula ada harapan kerana rakyat Malaysia ingin melihat perubahan. Tetapi malangnya perubahan ini hanya dapat bertahan selama 22 bulan, 22 bulan akibat langkah Sheraton di mana orang-orang yang diundi oleh rakyat telah mengkhianati mandat mereka sendiri dan bekerjasama dengan parti kleptokrat. Saya sangat sedih melihat keadaan tersebut di mana orang-orang yang kita undi menggunakan alasan kaum sebagai agenda mereka. Kononnya, DAP anti-Melayu dan negara ini patut ditakbir oleh kerajaan Melayu Islam. Lihatlah kerajaan sekarang yang majoritinya orang Melayu. Adakah pentadbiran mereka jauh lebih baik jika dibandingkan dengan kerajaan Pakatan Harapan? Lihatlah bagaimana isu banjir dan kes rasuah Azam Baki. Adakah kita sebagai rakyat Malaysia berasa puas hati dengan cara kerajaan sekarang menangani masalah ini? Lihatlah bagaimana Kementerian Belia dan Sukan membuli atlet-atlet negara kita yang masih berpotensi meraih pingat untuk negara. Pada pendapat saya, ini bukan masalah rakyat dan perbuatan ahli-ahli politik yang tidak bertanggungjawab ini terang-terang langsung tidak menghormati rakyat perbuatan mereka ini yang selalu menggunakan DAP sebagai alasan yang kononnya DAP akan mengancam kedudukan orang Melayu adalah perkara yang langsung tidak benar. Kesemua kementerian-kementerian yang penting contohnya Kementerian Pendidikan, Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Kewangan dijawat oleh orang Melayu. Persoalannya ialah bagaimana DAP boleh menggugat kedudukan orang Melayu apabila kesemua kementerian ini dipegang oleh orang Melayu. Kita sebagai rakyat Malaysia dapat lihat dengan jelas kerajaan sekarang ini yang majoritinya orang Melayu telah memusnahkan nama baik Malaysia. Jadi, siapa yang harus kita persalahkan? Adakah kita masih nak persalahkan DAP? Siapa yang memegang kuasa penuh dalam pentadbiran negara? Propaganda Perdana Menteri yang bertima keluarga Malaysia hanyalah drama semata-mata. Saya langsung tidak dapat terasa semangat kekeluargaan di bawah pentadbiran kerajaan ini dan ia tidak ada beza langsung dengan Timah One Malaysia. Saya ingin memperkatakan di sini kepada Perdana Menteri Ismail Sabri di mana rakyat di Sabah telah berdekad lamanya hidup dengan semangat kekeluargaan. Setelah Malaysia merdeka 65 tahun yang lalu. Mengapa sekarang baru hendak memperkenalkan tema Keluarga Malaysia? Bukankah kita sepatutnya hidup dalam semangat kekeluargaan semenjak merdeka 60 tahun yang lalu? Negeri Sabah adalah contoh yang baik sebagai negeri yang hidup dalam keluarga Malaysia. Ramai kawan-kawan saya yang berada di luar negeri sudah tidak berminat untuk kembali ke Malaysia untuk mengundi kerana mereka telah hilang kepercayaan terhadap sistem-sistem yang banyak kelemahan khususnya sistem pilihan raya di mana parti yang kalah boleh mengambil alih kerajaan dengan senang tanpa berasa malu saya boleh memilih untuk tidak kembali ke Malaysia dan mengubah kerayaatan saya. Tetapi, saya masih sayangkan negara asal saya dan saya adalah anak Malaysia. Itulah sebabnya saya menulis artikel ini dalam bahasa Malaysia dan bukannya dalam bahasa Inggeris kerana bahasa Malaysia adalah bahasa kebangsaan saya Dalam pilihan raya yang akan datang semua rakyat tidak kira bangsa dan agama harus bangun dan sekali lagi menolak orang-orang politik yang tidak berintegriti Masa depan negara di tangan rakyat dan kita sebagai rakyat harus berjuang untuk masa depan anak-anak kita supaya mereka dapat hidup di dalam negara yang stabil dan hak-hak mereka terjamin. Saya berharap suatu hari nanti saya dapat kembali ke Malaysia dan bersara dalam keadaan negara yang aman, makmur dan bebas dari segala gejala-gejala jahat yang tidak mendatangkan apa-apa kebaikan untuk negara. Jadi itu dia surat dari Peter, seorang anak Sabah. Dia telah meninggalkan pesan supaya kita semua tidak berputus asa dalam perjuangan mengembalikan keagungan negara kita yang tercinta ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.